Setiakawan di kalangan negara-negara ASEAN ini bukan saja dalam sukan, dalam kebudayaan, malah juga dalam usaha-usaha kelestarian, pembangunan kelestarian seperti yang kami kongsikan sebentar tadi. Baik, seperti kami janjikan, persiapan ataupun kaedah menangani ataupun menguruskan ibadah korban secara logistik di studio pagi ini, kita ingin ucapkan selamat pagi juga selamat datang. Assalamualaikum Datuk Dr. Muhammad Safaruddin Mat Dawam. Datuk merupakan timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Veterina dalam aspek kesihatan berita Datuk. Yeah. Datuk, selain kita nak meraihkan penutupan Sukan Si, Hari Kemerdekaan, Hari Kebangsaan, juga dinantikan pastinya adalah Hari Raya Aidiladha, bila mana ibadah korban ini merupakan satu kelaziman yang kita lakukan pastinya untuk mereka yang beragama Islam. Ibadah ni membawa komuniti bersama-sama, Datuk, ya, bukan saja di kawasan perumahan, di kawasan masjid, dewan komuniti. Bagi pihak veterina, ya, bagaimana persiapan bagi pihak DVS pula memastikan kelancaran ataupun ada stok lah ternakan untuk kawasan-kawasan yang telah pun membuat permohonan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satistiwa, salam negaraku Malaysia. Memanglah kita dapat nafikan sekarang ni ialah hari raya pun tinggal sehari dua lagi. Jadi memang permintaan untuk ternakan untuk dikorbankan memang sekian hari makin meningkat. Bukan setiap tahun makin meningkat. Jadi tahun ini memang kita menjangkakan keperluan yang memang banyak. Dan kita tu pun telah buat perkiraan dan buat persediaan. Dan daripada kita punya perkiraan berdasar kepada bilangan masjid dan surau di seluruh negara. Dan kita telah menganggarkan daripada 5,700 buah masjid dan dalam 12,500 surau seluruh negara. Jadi keperluan ni yang ada dalam 31,000 ekor. Ini termasuk juga kita kira mereka yang akan menjalankan ibadah korban di tempat-tempat bersendirian. Ya. Macam di rumah, di keluarga ada mereka bercara gotong royong, mereka korban di sekolah ataupun di persatuan-persatuan pun juga ada menjalankan ibadah korban. Jadi bilangan dah kita jangkakan dalam sebanyak 31,000 untuk tahun ini. Tapi lagi segi memastikan bekalan mencukupi, memang kita telah membuat semakan, dan mana kita telah pastikan daripada jumlah tempatan memang banyak ada, dan sebanyak 40% lah pun dilakukan pengimportan, dan stok semasa dalam negara adalah sebanyak dalam 43,000 ekor. Jadi mana ini ada lebihan, banyak lagi yang boleh diperolehi sekiranya ada lagi individu ataupun surau yang ingin menjalankan ibadah korban. Datuk, bagaimana DVS memastikan ibadah korban ini dilakukan mengikut tata cara yang sebaik-baiknya dan juga kebajikan ternakan itu juga dijaga? Yalah, ini satu isu juga yang selalu kita beri penekanan pada pada surau-surau atau masjid-masjid yang ingin menjalankan ibadah korban. Kerana saya rasa kena memastikan yang dijalankan secara yang lebih lebih berperi kemanusiaan pada ternakan. Ya. Kerana kadang-kadang kita dapati ada juga masjid surau ni dah dibekal dengan ternakan lembu tak ditempatkan tempat yang sesuai. Dia tambat di tempat yang terdedah cahaya panas dan hujan, dan juga tidak diberi makan. Jadi satu satu keadaan yang mana kita tak maulah ternakan nak korban ini terpaksa menjalani keadaan stres sebelum dia ni disembelih untuk korban. Jadi kita memang nak memastikan kalau boleh semua JK masjid surau supaya ternakan itu disimpan di tempat-tempat yang atau di tempat-tempat yang lebih lebih sesuai, kawasan teduh, pokok sebagainya, dan beri makan secukup dan minum. Kerana kita ni mana ternakan ni macam manusia juga. Dia adalah makhluk bernyawa. Dia perlu makan dan minum. Jadi walaupun sehari dua nak dikorbankan, janganlah kita puasakan dia. Jadi kita kena pastikan ternakan ini adalah terjaga dari segi kebajikan dia. Itu, dan satu lagi kita nakkan penyembelihan itu dilakukan di kawasan-kawasan yang mana adalah sesuai untuk dilakukan penyembelihan. Dan biasanya kita banyak Malaysia ni kalau mengadakan ibadah korban ni, kita dapati mereka seolah macam satu pesta. Jadi ini satu keadaan yang mana kita tidak berapa gembira melihatnya, apatah lagi pihak NGO di luar negara. Kerana mereka menganggapkan ternakan ni adalah ternakan bernyawa, dan dia perlu dikendalikan secara yang lebih teratur lah kan. Jadi
Oleh itu kita daripada jabatan kita sentiasa beri khidmat nasihat dan kita telah juga mengeluarkan panduan dari segi penyembelihan ternakan korban ni, dari segi cara nak mengendalikannya, cara nak menyembelihnya dan di mana tempatnya sesuai untuk disembelih. Kerana kita nak cuba mengelakkan berlakunya pencemaran semasa proses melapar dan sebagainya tu. Kerana ini daging-daging ni adalah untuk dimakan oleh kita kan. Jadi kita nak pastikan dia berlaku dalam keadaan yang lebih lebih dari segi sanitasi lebih terjamin. Kalau kita lihat di skrin ini bukan visual contoh Datuk ya. Okay. Apakah ini menepati ciri-ciri yang ditetapkan oleh DBS, ada kain lap dan sebagainya, ada saluran untuk buang darah dan sebagainya? Ya, itu memang kita kendaki mereka kalau boleh semasa melapar itu mesti ada plastik untuk dia sebagai alasnya. Jadi sekali kerja melapar pembersihan dapat dilakukan tanpa terkena lantai ataupun tanah. Kerana lantai tanah ni kadang-kadang ada juga kuman yang boleh boleh tersentuh dan terkena pada daging tu. Datuk, mungkin juga boleh terangkan kepada para penonton, khususnya mereka yang akan terlibat dengan ibadah korban ini, ada dua fasa, satu antemortem dan satu juga postmortem. Apa perkaitannya ini dengan ibadah korban itu? Ya, sebenarnya sebelum ternakan ni disembelih, kita kena menjalankan pemeriksaan. Sama ada ternakan itu sihat atau tak sihat, sesuai tak sesuai untuk disembelih. Jadi kalau ternakan itu ada menunjukkan gejala-gejala penyakit yang mana mungkin tak sesuai untuk disembelih dan untuk daging untuk dimakan manusia. Kerana ada penyakit ni yang mana boleh berjangkit pada manusia dan boleh mendarat pada manusia. Jadi kita nak pastikan sebab kita menjalankan antemortem, maknanya pemeriksaan sebelum penyembelihan. Dan postmortem adalah pemeriksaan selepas penyembelihan. Di mana situ kita akan menjalankan pemeriksaan terhadap daging yang dihasilkan. Kita akan memeriksa daripada organ dalaman tu. Kerana organ dalaman ni adalah penting. Kerana kalau ada tanda penyakit, kita boleh dapat kesan daripada tanda-tanda atau dissolution yang dapat daripada organ-organ ni. Dan kalau kita tidak biarkan dia dipasarkan, jadi ini mungkin akan boleh menyebabkan penyakit. Dan pada masa itulah kita kalau dapat dia organ-organ yang tak sesuai, kita akan condemn, kan, mana kita akan kita asing dan untuk dimusnahkan. Datuk, untuk ibadah ini ramai juga yang pasti ada kala terlepas pandang bahawa dalam tuntutan agama itu mereka juga perlu memenuhi kriteria-kriteria yang telah pun ditetapkan, iaitu kena ada permit, kena ada sijil kesihatan ternakan. Tapi dalam jumlah 30,000, 40,000 itu, Datuk, bagaimana untuk memudahkan kelancaran bagi pihak penganjur ada dokumentasi tersebut dan bagi pihak DBS juga tidak melengahkan ataupun dapat memberikan apa yang diperlukan dengan segera? Ya, biasanya penganjur dia dapat ternakan daripada pembekal. Dan ini adalah urusan pembekal untuk mendapatkan akuan pemindahan. Nak pindah dari satu negeri ke satu negeri ataupun nak mengimport daripada negara lain masuk Malaysia, mesti ada punya akuan permit import dan juga sijil kesihatan. Jadi mereka ni lah yang akan bertanggungjawab untuk mendapatkan akuan pemindahan dan juga sijil kesihatan bagi pihak penerima. Jadi penerima ni akan menerima ternakan tu, mana ternakan tu adalah sihat. Jadi maknanya pembekal ni perlu berhubung dengan pejabat kita di negeri-negeri dan juga daerah. Dan mereka di pegawai kita akan pergi ke lapangan, akan buat pemeriksaan sebelum kita mengeluarkan sijil kesihatan. Dan kita akan buat pemeriksaan secara kelompok lah, secara bukan seko-seko. Cara pematian secara lambang. Dan sekiranya ada terdapat penyakit, jadi mungkin kelompok itu tidak akan dibenarkan untuk diakhirkan kepada pada pembeli. Pernahkah sebelum ini, Datuk, DBS mendapati ada lembu yang tidak lepas tapi termasuk juga ke kawasan yang ingin dilakukan ibadah sembelihan itu? Sebenarnya memang ada berlaku. Ini macam dapat dielakkan lah. Kerana ada juga pembekal-bekal ni, kadang-kadang mereka ni ada juga mentinggal keuntungan. Walaupun mereka tahu ternakan itu ada penyakit, tapi tak dilapor pada kita dan kita tidak perlu buat pemeriksaan dan dia terus jual pada pada pembeli. Tindakan bagaimana, Datuk? Jadi kalau tindakan ni kalau sekiranya berlaku dan sekiranya dapati ternakan itu berpenyakit, kita akan kita akan rampas ternakan itu dan kita akan
tengok pada keadaan penyakit tu, kalau betul-betul membahayakan, kita akan musnahkan. Dan kalau sekiranya masih boleh dirawat, kita akan kita akan asingkan untuk dirawatan. Bagaimana tindakan kepada pembekal itu pula? Pada pembekal tu kita akan kita akan blacklist dan kita akan buat pemantauan lebih rapi. Dan kita akan arah pegawai kita untuk supaya sentiasa memantau mereka ni yang tidak bertanggungjawab ni. Agar melakukan urusan perniagaan ternakan ni secara lebih bertanggungjawab. Datuk, dalam keperluan untuk memastikan tidak ada semuanya dapat merasai ibadah korban itu, DVS juga ada rumah sembelihan. Tapi bagaimana pula untuk mendapatkan khidmat tersebut? Apakah ada fee dijalankan? Apa prosedur untuk mendapatkan perkhidmatan tersebut? Sebenarnya kita kalau boleh kita menggalakkan semua ternakan yang tu tidak boleh sembelih di rumah sembelih kerajaan. Tapi memang sebenarnya tahu kita lagi kemampuan dalam keadaan dalam masa 3-4 hari ibadah korban ni, mungkin rumah sembelih kita tidak dapat menampung permintaan itu. Dan sebabnya kita ada juga beri kebenaran supaya disembelih di luar. Dan kita ada sebanyak 28 rumah sembelih seluruh negara ni. Jadi memang kebanyakan mereka yang dah biasa menjalankan ibadah korban ni akan melakukan ibadah korban di rumah sembelih kerajaan. Mana situ semua perkhidmatan semua kita sediakan, hanya mereka terima daging keluar daripada rumah sembelih tersebut. Dan fee-nya pula bagaimana, Datuk? Jadi fee dia memang dia berasal pada berasal pada rumah sembelih kita dan perkhidmatan yang kita beri. Dan kadar ni antara RM15 hingga RM50. Dan kalau untuk pada korban dia ada tambahan dia memang RM35. Mana kita ada servis tambahan untuk mereka lah. Tapi kalau mereka yang nak sembelih di luar, mereka kena dapat, selain daripada dapatkan akuan pemindahan segi kesihatan, perlu dapat juga permit pemindahan di luar. Di mana mereka pun akan dikena bayaran untuk RM35. Tapi biasanya urusan ni akan diuruskan oleh pihak pembekal. Dan kalau pihak individu kalau dapat cara beli sendiri, mungkin kena datang pejabat untuk dapatkan permit penyembelihan luar tu. Selain dari kelengkapan yang telah pun siap di rumah sembelihan ini, apa kelebihan menggunakan rumah sembelihan berbanding dengan kawasan-kawasan komuniti yang biasa dijalankan oleh rakyat Malaysia? Yalah, biasanya memang sembelih kerajaan memang tempat yang sesuai untuk melakukan penyembelihan ternakan. Jadi lagi segi urusan antemortem itu dibuat dan penyembelihan dilakukan secara yang lebih lebih berkemanusiaan berternakan dan kami menjalani pemeriksaan daging. Jadi hanya daging-daging sesuai akan keluar daripada daripada rumah sembelih itu. Berbeza dengan apa yang berlaku di luar sana tu, mungkin lagi segi kerja-kerja penyembelihan, melapar sebagainya itu dan pemeriksaan daging tak dilakukan. Tapi untuk makluman sebenarnya kita dalam tempoh 3-4 hari untuk ibadah korban ni kita telah pun menugaskan selama 180 orang kaki tangan di seluruh negara untuk pergi mantau bagi setiap lokasi yang ada ternak api ibadah korban kena jalankannya. Jadi kita memang tapi kemungkinan kita dapat melakukan semua. Tapi kita akan dapat akan cuba meninjau penyembelihan yang dilakukan di surau atau masjid yang bilangan banyak. Mungkin seekor 2 ekor tu mungkin kita sukar juga kerana kita bilangan kaki tangan terhad kan. Dan apatah lagi dalam bulan dalam cuti ini ramai yang nak bercuti kan. Tapi ini kita telah menugaskan mereka semua menjalankan tugas ini bagi memastikan ibadah korban ini dilakukan dengan tata cara yang telah digariskan. Datuk, mungkin sedikit panduan untuk mereka yang akan terlibat dengan ibadah korban ini, apa antara garis panduan ataupun tabiat-tabiat dari segi pengendalian itu, sedikit ringkas Datuk kalau boleh terpesankan kepada para penganjur nanti. Yalah, pada para penganjur penyembelihan korban di surau, di masjid dan surau ni dan juga yang dijalankan secara individu ni hendaklah dilakukan secara yang lebih teratur. Dan juga lagi segi kebersihan dah lagi utamakan. Kerana kita tak mahu kerana kita tahu memang punca segala penyakit kadang-kadang berpunca daripada makanan. Jadi kalau makanan itu tidak sedia dengan secara higienik, jadi ini boleh menyebabkan penyakit itu boleh berjangkit pada manusia dan akhirnya kita mungkin akan mengalami kelangkaan makanan, demam sebagainya. Kerana ada juga penyakit yang boleh menyebabkan demam pada manusia dan juga ada keguguran pada ibu-ibu yang mengandung. Jadi ini satu perkara yang walaupun ibu-ibu mungkin tak terlibat secara langsung dalam proses itu, tapi
dari segi apa ni lah, dari segi menyediakan apa ni pemantauan itu perlu. Penyediaan makanan tu, jadi kena jalankan secara yang lebih apa ni lah, lebih higienik, lebih kebersihan itu perlu diutamakan. Terima kasih Datuk. Sempat tadi kita berbicara sebentar dengan Datuk Dr. Muhammad Safarudin Mat Dawam, Timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Veterina. Dan selepas ini kita ikuti pula bingkisan khas tentang satu lagi inisiatif dari Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri tentang buku resepi kompilasi 40 tahun. Tapi sebelum itu kita berehat seketika.